Baik, kita mulakan surah Yunus mulai daripada ayat 53. Surah Yunus ayat 53. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wayastanbi'unaka, dan mereka minta perkhabaran Ahakun, adakah benar? Adakah benar huwa, dia? Qul, katakanlah oleh engkau. Katakanlah oleh engkau, iya. Itu mana iya. Wa Rabbi, demi Tuhanku. Innahu, bahawasanya ia, lahakun, sungguh benar. Wa ma antum, dan tiada kamu, bimu'jizin, orang-orang yang melemahkan. Baik, saya masuk mula. Wayastanbi'unaka, dan mereka minta perkhabaran kepada engkau, ya Muhammad. Ahakun huwa, adakah benar dia? Maknanya pertanyaan ini, pertanyaan ialah perkhabaran tentang azab. Jadi mereka bertanya kepada Nabi tentang azab yang dijanjikan, adakah benar? Qul, katakan oleh engkau, ya Muhammad, wa Rabbi, innahu lahaq. Ya, mana benar, demi Tuhanku, bahawasanya ia sungguh benar. Janji yang Tuhan janjikan, yaitu mengenai tentang azab dan hari kebangkitan itu, adalah benar. Wa ma antum bimu'jizin, dan tiada kamu orang-orang yang melemahkan. Apa maksudnya orang-orang yang melemahkan? Maknanya orang-orang yang tidak akan dapat melemahkan Allah. Artinya tidak akan dapat terlepas atau terluput daripada azab Allah. Kalau di dunia ini Nabi dah katakan, Quran dah katakan tentang adanya hari kebangkitan, adanya hari pembalasan, adanya azab Allah Ta'ala, tidak percayai, artinya besok di akhirat kamu tidak akan terluput atau terlepas daripada azab itu. Baik, sama lagi ayat yang ke-54, walau, dan jikalau. Anna, bahawasanya, likulli nafsin, bagi tiap-tiap diri, zalamat, telah zalim ia, ma, apa yang, fil ardi, di bumi, laftadat, nescaya telah menebus ia, nescaya telah menebus ia, bihi, dengannya. Wa asarru, dan telah merahsiakan mereka,
an-nadamah akan penyesalan. Lama manakala ra'awu telah melihat mereka al-azaba akan azab. Wa qudiya dan telah diputuskan ia bainahum di antara mereka bil qisti dengan adil. Wahum walhal mereka la yuzlamun tidak mereka dizalimi. Baik, saya masuk mula. Walau anna likulli nafsin zalamat, dan jikalau bahawasanya bagi tiap-tiap diri telah zalim ia. Zalim yang dimaksudkan di sini ialah kufur. Ya. Jadi kalaulah semua manusia ini kufur, macam tu. Ya. Kalau tetap diri itu zalim di sini mana kufur, mengkufuri Allah Ta'ala. Ma fil ardi, apa yang di bumi, laftadat bihi, nescaya telah menebus ia dengannya. Maksudnya apa? Seandainya bumi ini milik dia, nescaya dia akan dihadapkan kepada Allah, bumi ini, ya Allah, ambillah bumi ini untuk aku menebus dosa-dosaku, kekufuranku. Itu maksudnya. Ya. Jiwa atau diri yang zalim atau yang kafir ini, seandainya bumi ini milik dia, nescaya bumi ini akan dijadikan sebagai tebusan untuk menebus kekufurannya dan minta lepas daripada azab neraka. Wa asarun nadamah, dan telah merahsiakan mereka akan penyesalan. Maknanya, ya, dia menyesal habis, tapi penyesalan itu dia disimpan, disembunyikan dalam hatinya. Kerana apa? Dulu tidak mau beriman, tidak mau percaya waktu di dunia. Apa yang disampaikan Rasul, ya mentah-mentah dibuang, ditolak. Pada masa itu menyesal tak sudah. Ya. Disorokkanlah penyesalan yang tak dapat tanggung. Lama ra'awul azab, manakala telah melihat mereka akan azab Allah. Sedihnya, ya, ketika itu tak dapat nak dikata. Ya. Wa qudiya bainahum bil qisti, dan telah diputuskan ia di antara mereka dengan adil. Allah telah memutuskan hukuman dengan seadil-adilnya. Wa hum la yuzlamun, walhal mereka dizalimi. Tidak ada satu pun yang teraniaya di mahkamah Allah Ta'ala. Apa tidaknya, sekecil zarah kebaikan pun dinampakkan, sekecil zarah keburukan pun dinampakkan. Dan ya, Allah tidak perlukan kepada puluhan atau ratusan saksi, tapi cukup anggota badan dah jadi saksi atas kesalahannya. Itulah mahkamah Allah yang paling adil. Ya. Sama lagi, ala, ketahuilah. Inna, sesungguhnya, lillah, kepunyaan Allah, ma, apa yang fis samawati, di langit-langit, wal ardi, dan bumi. Ala, ketahuilah. Inna, sesungguhnya, wa'dallahi, janji Allah, hakun, adalah benar. Walakinna, dan akan tetapi, aktsaruhum, kebanyakan mereka,
La ya'lamun, tidak mereka mengetahui. Ayat 56 sekalikan. Wa, dia, yuhyi, ia menghidupkan, wa yumitu, dan ia mematikan, wa ilaihi, dan kepadanya, turja'un, kamu dikembalikan. Semak semula. Ala, ketahuilah, inna lillahi ma fis samawati wal ard, sesungguhnya kepunyaan Allah apa yang di langit-langit dan di bumi. Ala inna wa'dallahi haqqun, ketahuilah sesungguhnya janji Allah itu benar. Walakinna aktsarahum la ya'lamun, dan akan tetapi kebanyakan mereka tidak mereka mengetahui. Bagi mereka yang kufur, engkar, mendustakan ayat-ayat Allah, ingat, langit bumi ini siapa punya? Bukankah langit bumi ini Allah punya? Ada manusia mengaku, ada manusia boleh mengatur siang malam, ketentuan cuaca, ya, panas, hujan, mendung, ya, sejuk, dan sebagainya. Ada manusia yang mengatur? Sudah tentu tidak. Ya, bukankah janji Allah benar? Yaitu Allah menjanjikan adanya hari kebangkitan, dan hari pembalasan itu adalah benar. Ya. Walakinna aktsarahum la ya'lamun, dan akan tapi kebanyakan mereka ini siapa? Manusia. Tidak mereka mengetahui. Sebab dunia ini benar-benar menghijab, menutup, ya, akan hari akhirat ini. Ya, manusia ini akan tertutup dan terlalai oleh keseronokan, ya, dunia ini. Ya, sehingga dia tidak nampak, ya, satu alam yang dijanjikan, alam yang kekal, yaitu akhirat, yang tidak ada penghujungnya. Ya, hari itu, ya, hari yang dilalaikan oleh kebanyakan manusia. Wa yuhyi, sambungan lagi, wa yuhyi, dia yaitu Allah, ia menghidupkan, wa yumits, dan ia mematikan. Di sini pun ada satu, ya, satu kekuasaan yang manusia tidak dapat nak, ya, tolak. Oh, aku tak nak mati, mati juga. Ya. Dan siapa yang menghidupkan? Adanya kita hidup dan makhluk-makhluk lain hidup. Siapa yang menghidupkan ini? Dan kemudian makhluk-makhluk ini pula mati. Manusia pula tidak dapat nak berkuasa untuk menghidupkan semula. Ya, itu pun dah cukup memadai, ya, bahawa kekuasaan Allah mutlak, ya, nampak di depan mata. Wa ilaihi turja'un, dan kepadanya, nak tak nak pun kepada Allah juga kamu dikembalikan. Ya. Baik, sambung lagi. Ayat yang selanjutnya, ayat 57. Ya ayyuha, wahai Anas, manusia, qad, sesungguhnya, ja'atkum, telah datang ia kepada kamu, mau'izah, pengajaran, min, daripada, Rabbikum, Tuhan kamu, 5, bagi wasyifaun, dan penawar, 5, bagi apa yang fis-sudur, dalam dada-dada, wahudan, dan petunjuk, warahmatun, dan rahmat, lil mu'minin,
bagi orang-orang yang beriman. Baik, saya masuk mula. Ya ayuhan nas, wahai manusia, qad ja'akum mau'izah, sesungguhnya telah datang ia kepada kamu pengajaran min rabbikum, daripada Tuhan kamu. Maksudnya apa? Al-Quran. Al-Quran dah datang, itu mau'izah, pengajaran ya daripada Tuhan kamu. Mana kitab Allah ini, iaitu Al-Quran, dah datang. Wa syifaun, dan penawar atau penyembuh, lima fis sudur, bagi apa yang dalam dada-dada. Ya. Jadi bila ia ditafsirkan atau diterjemahkan, dan penawar bagi apa yang dalam dada-dada, ya, segolongan mengambil Al-Quran ini semata-mata untuk dijadikan sebagai perubatan. Ya, maka dicedoklah ayat sana, dicedoklah ayat sini untuk tujuan perubatan. Ayat ni untuk sakit ini, ayat ni untuk sakit ini. Mana hadis, mana ya keterangan yang menunjukkan ayat ini untuk ayat sakit ni, ayat ni untuk sakit ini. Ya. Jadi dia mengambil Quran ni semata-mata bukan nak dijadikan sebagai mau'izah, sebagai pengajaran. Tapi dia ambil Quran ni nak jadi sebagai seorang dukun atau tabib rawatan Islam. Nak jadi tabib rawatan Islam. Masyarakat ni, bila masyarakat kita ni, ya, bila orang tu ya melakukan perubatan dengan nama Islam, perubatan Islam, berpusu-pusu, ya, berpusu-pusu ke situ, ya, hanya sekadar pulang bawa air, ya, sebotol atau 2 botol, ya, air apa, air mineral ataupun air minuman, ya, hanya sekadar dapat air 1 botol atau 2 botol. Ya. Maka ya, cuba kita tengok balik, adakah benar ya apa yang dibacakan tu, ayat tu memang betul ayat Quran, betul, kadang tidak dipinda pun ayat itu. Tetapi adakah kegunaan itu untuk satu-satu penyakit yang dikata? Kalau macam tu, ya, Rasul tak sakit lah, Rasul tak demam lah, ya. Sedangkan Rasul sendiri pun ya sakit, demam, sama seperti manusia lain juga. Ketika akhir hayatnya benar-benar dia demam panas. Ya. Jadi ya, petunjuk mana yang menunjukkan ayat itu? Sekarang persoalannya, petunjuk mana, hadis mana yang menunjukkan ayat itu untuk penawar ini dan itu. Ya. Jadi persoalan ini pun kadang tidak terjawab. Ya. Macam kita kata, macam kita satu-satu kita dengar kan. Oh, ini ayat ni untuk sakit lutut. Bacalah ayat ni, iza batostum jabirin. Kalau sakit lutut, bacalah ayat ini. Ya, sapukan pada lutut yang sakit. Ya, apa kena mengena ayat itu dengan lutut? Tak ada kena mengena pun. Sedangkan ayat itu menerangkan bahawa ya, orang-orang kafir ini, iza batostum, apabila kamu membalas, batostum jabirin, kamu membalas dengan keadaan yang sombong atau zalim, ya, atau kita bahasakan tak ada timbang rasa. Mereka akan membalas dengan balasan yang tidak ada timbang rasa langsung. Kenapa pula ayat tu kena mengena dengan sakit lutut? Pertama, ya, kita nak perhatikan apa-apa yang diajarkan, yang diijazahkan, apa yang dibacakan atau diijazahkan, ya, oleh mereka yang bergelar sebagai, kononnya sebagai ya tabib rawatan Islam menggunakan ayat Al-Quran. Ya, perhatikan pertama tafsirannya, ayatnya.
Yang kedua, adakah tujuan itu untuk itu? Tidak. Banyak dia gunakan tafsir ro'yi. Tahu tafsir ro'yi? Tafsir ikut logik. Ya. Jadi kita jangan sampai terpesona dengan ilmu-ilmu dikatakan sebagai kononnya rawatan Islam menggunakan ayat-ayat Quran. Kita jangan sampai terpesona, jangan sampai kita pula tersesat ke situ. Sebab ayat-ayatnya kadang jauh, tidak ada kena-mengenanya. Macam contoh, kalau kena batu karang, bacalah ayat, idrib bi'asakal hajar fan fajarat minal husna ta'asyrata aina. Pukullah batu itu, maka terpancarlah 12 mata air. Mungkin kita masih ingat bahawa ayat itu adalah kisah Bani Israel yang di tengah-tengah padang pasir yang tak ada minuman. Nabi Musa diperintahkan supaya memukulkan batu itu. Kemudian daripada celah batu itu terpancarlah air, jadi anak sungai, 12 mata air. Jadilah anak sungai minuman untuk Bani Israel yang terkepung di tengah padang pasir. Jadi kerana bunyinya batu, dikaitkanlah batu karang. Jadi kata sakit batu karang, baca ni. Banyak lagi perkara-perkara yang kadang merosakkan akidah kita. Kalau contoh Rasul membacakan ayat ini untuk sakit ini. Contoh, kalau Rasul ada hadisnya sahih, Rasul berbuat demikian, boleh. Tapi kalau tak ada, janganlah kita nak memandai-mandai. Tak semua ayat Quran ini dikatakan sebagai dikatakan jangan kita terlorong kerana Al-Quran ini, jadikan Al-Quran ini sebagai nak jadi sebagai perawat Islam. Dengan menggunakan ayat-ayat yang tidak ada kena-mengena dengan sakit itu dan tidak ada hadisnya. Jangan kita terperosok ke situ. Baik, saya nak terangkan sekarang. Wasifaun dalam bukan satu ayat ni, ayat-ayat yang lain, surah-surah yang lain pun ada menyebut tentang bahasa yang sama, iaitu wasifaun lima fis sudur. Penawar bagi apa yang dalam dada-dada. Fahami ayat ni Penawar bagi apa yang dalam dada-dada. Maksudnya, Al-Quran ini menjadi penawar bagi penyakit yang ada dalam hati. Apa penyakit dalam hati? Iaitu penyakit kerosakan akidah. Contohnya ragu-ragu dalam kepercayaan kepada Allah, kepercayaan kepada Rasul, kepercayaan kepada kitab. Jadi Al-Quran ini menjadi sifat penawar. Supaya kita jangan ragu-ragu tentang kepercayaan kepada Allah, Rasul dan kitab. Yang lainnya ialah penyakit-penyakit berkaitan dengan bakhil atau kikir. Jadi Al-Quran ini menjadikan satu penawar penyakit yang dianggap sebagai penyakit yang tercela seperti bakhil. Contohnya, lagi apa? Dengki. Jadi dengan Al-Quran ini telah mendidik supaya kita jangan dengki. Jangan dengki, jangan bakhil, dan penyakit-penyakit keraguan tentang akidah. Itu namanya lima fis sudur. Apalagi sifat munafik contohnya. Itu sifat yang dikatakan dalam dada. Jadi dia jadikan tu syifa. Syifa digunakan penawar. Jadi bila penawar ni, semua ayat ni jadi penawar. Dia tak faham. Bila kita baca ayat tak boleh bakhil, jadi ayat tu jadi penawar kepada kita supaya kita jangan bakhil. Al-Quran menerangkan tentang sifat-sifat munafik, itu penyakit dalam dada, supaya kita jangan jadi sebagai orang yang munafik. Bila munafik, sakit hati kita, tak tenteram jiwa kita. Begitu juga dengan sifat kedengkian. Sifat kedengkian juga sebagai penyakit yang melanda hati, sehingga kita rasa tidak senang, kehidupan kita tak tenteram, asyik nak berdengki. Sebab itu, itu yang dimaksudkan sebagai penawar bagi apa yang dalam dada-dada. Itulah tafsirannya.
Kalau surah Fatihah contoh Nabi, ya, dia sebagai penyembuh. Mana kalau dah tak ada lain penawar, maknanya dia bacalah Fatihah. Itu tak apa, macam tu ada dalil dia, ada nas dia. Ya, kita bacakan Fatihah. Ya. Jadikan ia sebagai penyembuh. Tak apa, sebab Fatihah itu memang ada nasnya, ada keterangannya. Tapi yang lain-lain, ya, kita ada kena-mengena. Ya. Diijazahkan. Sekarang saya nak ijazahkan ayat ini. Ya. Siapa yang sakit dada, baca ya sama-sama. Ya. Wasifaun lima fis sudur. Pegang dada. Ya, gosok dada. Wasifaun lima fis sudur. Ya. Jadi cerita pasal dada, kalau sakit dada, suruh baca ayat ni. Ini tak ada, ya, tak ada keterangan macam tu. Ya. Okey, ya, kita faham, ya. Lagi wahudan, dan dia iaitu Al-Quran menjadi hudan, iaitu petunjuk. Ya, kita memang dalam kesesatan. Tapi dengan Al-Quran itu, Quran itu memberikan satu petunjuk jalan yang lurus. Dan juga dikatakan warahmatun. Quran ini menjadi satu rahmat lil mukminin, bagi orang-orang yang beriman. Apa tak menjadi rahmat? Kita bersaudara satu dunia ini, kita mencari orang mukmin, kita mencari orang Islam. Kadang kita pergi luar negara pun kita nak mencari makanan-makanan halal daripada orang Islam. Itu rahmatun, rahmat. Dengan apa? Dengan adanya Al-Quran. Jadi Al-Quran ini telah menyatukan, ya, hati-hati kita jadi bersaudara. Ya, walaupun kita berbagai warna kulit dan berbagai bahasa dan bangsa, tapi kerana Al-Quran tadi kita bersaudara. Mana-mana kita mencari saudara, ya, Islam. Ya, itu Al-Quran menjadi rahmat lil mukminin. Ya. Baik, sambung lagi. Qul, katakanlah oleh engkau. Bifadlillah, dengan kurnia Allah. Warahmatihi, dan rahmatnya. Fabizalika, maka dengan itu. Wal yafrahu, maka hendaklah mereka bergembira. Wa, dia, khair, lebih baik. Mimma, daripada apa yang yajma'un, mereka kumpulkan. Baik, saya masuk mula. Qul, katakanlah oleh engkau. Bifadlillahi wa rahmatihi, dengan kurnia Allah dan rahmatnya. Fadzalika, fabizalika, maka dengan itu, falyafrahu, maka hendaklah mereka bergembira. Wa khair, dia lebih baik, mimma yajma'un, daripada apa yang mereka kumpulkan. Ya, kalau kita dalami ayat ini, kurnia Allah itu ialah Islam. Ya. Rahmat Allah itu ialah Al-Quran. Kalau digabungkan, ya, Islam dan Quran ini, ya, itu dah menjadi satu, ya, kegembiraan kepada kita. Ya. Lebih baik daripada yang kita kumpulkan. Harta yang kita kumpulkan, dunia yang kita sayangkan atau cintai, ya, adalah Islam dan Quran itu lebih utama. Lebih kita sukai. Ya, kalau nak tahu, dia adalah lebih baik daripada dunia yang kita kumpulkan ini, atau kebendaan dunia yang kita kumpulkan ini. Ya, betapa indahnya, ya, Islam ini.
menjadikan umat yang begitu amanah, jujur, adil, ya, dan mempunyai perasaan timbang rasa dibandingkan dengan, ya, kadang agama-agama yang tidak memberi, tidak ada perasaan, atau langsung tak ada agama, langsung tidak ada perasaan belas kasihan ataupun timbang rasa. Ya. Apalagi dengan Al-Quran, alangkah indahnya, ya, segala hukum, hakam, peraturan, petunjuk dan berbagai, ya, yang diterangkan dalam Al-Quran. Kalau kita nak bandingkan Islam dengan Al-Quran dengan dunia ini, nescaya kita akan sanjung Islam itu lebih kita utamakan, Al-Quran itu lebih kita utamakan daripada dunia dan isinya. Inilah yang dimasukkan kalau kita faham ayat ini. Katakanlah oleh engkau ya Muhammad, bifadlillahi wa birahmatihi, dengan kurnia Allah dan dengan rahmatnya, fazalika, maka dengan itu, falyafrahu, maka hendaklah mereka bergembira. Wa khair, dia lebih baik mimma yajma'un, daripada apa yang mereka kumpulkan. Ya. Kita kalau dah kehilangan Islam, kita kalau dah kehilangan Quran, ya, dunia ni tak ada arti lagi buat kita yang beriman. Ya, kita ni, ya, bersyukur kerana Islam itu kita boleh lagi laksanakan, boleh kita lakukan, ya, ibadat-ibadat yang dianjurkan dalam Islam. Apalagi Al-Quran masih kita boleh baca, boleh pegang, boleh tafsir, ya, boleh dijadikan sebagai pimpinan. Ya, kalau Al-Quran ini sudah tercabut daripada tangan-tangan orang Islam, dirampas oleh mereka yang zalim, pada masa itu apa yang paling besar dan lebih baik kepada kita? Tak ada arti lagi dunia kita kalau dua-dua ini sudah tercabut. Ya. Sebab itu ingatlah bahawa, ya, kurnia Allah iaitu Islam, rahmat Allah itu ialah Quran. Itu yang patut kita bergembira daripada harta benda yang kita, ya, lombokkan. Baik, sama lagi. Kul, katakanlah oleh engkau, ara'aitum, apakah pikiran kamu, ma, apa yang, anzalallah, telah menurunkan oleh Allah, lakum, bagi kamu, min rizkin, daripada rezeki, faja'altum, lalu telah kamu jadikan, minhu, daripadanya, haraman, haram, wa halalan, dan halal. Kul, katakanlah oleh engkau, Allahu, adakah Allah, azina, telah mengizinkan ia, lakum, bagi kamu, atau alallah, atas Allah, taftarun, kamu ada-adakan. Baik, kita semak dulu. Kul, katakanlah oleh engkau ya Muhammad, ara'aitum, apakah pikiran kamu, ma anzalallah, apa yang telah menurunkan ia oleh Allah, lakum, bagi kamu, minar rizki, daripada rezeki,
Faja'altum, lalu telah kamu jadikan, minhu, daripadanya, haraman, haram, wa halal, dan halal, wa halala, dan halal. Kul, katakanlah oleh engkau ya Muhammad, Allahu azina lakum, adakah Allah telah mengizinkan ia bagi kamu? Am alallahi taftarun, atau atas Allah kamu ada-adakan. Ya, kamu ada-adakan. Ayat ini memberitahu bahawa Allah telah menurunkan rezeki buat kamu, tapi kamu telah jadikan daripadanya ada yang halal, ada yang haram. Contohnya dalam surah Al-Ma'idah, yang kita dah lalui dulu, iaitu ayat yang ke 101, 101. Di situ mereka telah menjadikan yang benda yang halal jadi haram. Contohnya, dia meletakkan istilah-istilah dalam surah Maidah, ayat 101. Dia meletakkan istilah bakhirah. Bakhirah ni untuk betina yang dibelah telinganya, setelah beranak 5 kali, sebagai tanda haram dimakan. Ini orang musyrikin, dia buat istilah-istilah macam tu. Kemudian diletak lagi istilah apa? Saibah. Saibah ni untuk betina yang dinazarkan untuk berhala, dibiarkan begitu saja, tak boleh diusik-usik. Itu adalah hak berhala. Tidak boleh ditunggangi, tapi susu boleh ambil. Susu boleh ambil. Begitu juga istilah wasilah. Wasilah ni kambing yang beranak 7 ekor. Maka anak yang ke-7 itu jika betina tidak boleh disembelih, tidak boleh disembelih, termasuklah keturunannya. Keturunan anak yang ke-7 itu dah jadi hak berhala, haram dimakan. Padahal kambing tu halal, unta tu halal, tapi dia jadikan haram. Ada satu lagi istilah dalam surah Al-Ma'idah tu, namanya ham. Ham ni ialah unta jantan yang telah memuntingkan unta betina sebanyak 7 kali. Kena kira. Kalau dia dah memuntingkan 7 kali, maka unta itu dah tidak boleh digunakan lagi. Dah jadi hak berhala, tidak boleh dimakan. Tidak boleh sembelih, tidak boleh dimakan. Ini adalah istilah-istilah yang mereka buat. Adakah Allah mengizinkan buat macam tu? Soalannya, adakah Allah mengizinkan buat macam tu? Sudah tentu tidak. Mereka telah membuat hukum sendiri. Kemudian dia soalannya lagi, am alallahi taftarun, atau atas Allah kamu ada-adakan. Jadi kamu sendiri yang mengada-adakan dusta terhadap Allah. Itu maksudnya. Bagi kita sama lagi, wama zannu, dan wama di sini kita kena letak makna soalan, dan apakah. Zon, sangkaan. Allazina, orang-orang yang yaftaruna, mereka ada-adakan, alallahi, atas Allah, al-kaziba, kedustaan, yaumal kiamah, pada hari kiamat. Inna, bahawasanya Allah lazu, sungguh yang mempunyai, fadlin, kurnia,
Alanas atas manusia. Walakinna dan akan tetapi aksaron nas kebanyakan manusia la yashkurun tidak mereka bersyukur. Baik, saya masuk mula. Wa ma zannul ladzina yaftaruna 'alallahil kadziba yaumal qiyamah. Dan apakah sangkaan orang-orang yang mereka mengada-adakan atas Allah kedustaan pada hari kiamat? Ya. Apa sangkaan mereka nanti? Apa akibat mereka nanti pada hari kiamat? Yang mana mereka dulu mengada-adakan dusta terhadap Allah. Allah tak kata halal, kamu Allah tak kata haram, kamu haramkan. Ya. Apa akibat atau jawapan kamu, alasan kamu besok pada hari kiamat yang telah menyangka mengada-adakan dusta terhadap Allah di dunia? Allah kata ada anak, Allah ada sekutu. Itu semuanya adalah kedustaan yang mereka ada-adakan di dunia. Innallaha lazu fadlin 'alan nas. Bahwasanya Allah sungguh yang mempunyai kurnia atas manusia. Walakinna aksarohum la yashkurun. Dan akan tapi kebanyakan mereka tidak mereka bersyukur. Allah telah memberikan kurnia kepada manusia. Nikmat-nikmat. Contohnya binatang ternakan. Dihalalkan oleh Allah Ta'ala. Tapi manusia tidak bersyukur. Yang Allah halalkan diharamkan. Di antara mereka langsung tak makan binatang ternakan. Sedangkan Allah halalkan binatang ternakan buat kamu. Tapi mereka tak makan. Apa-apa yang dikatakan bernyawa, berdarah, mereka tak makan. Mereka haramkan langsung untuk diri dia dan untuk orang lain. Jadi, hukum daripada mana mereka dapat? Bukankah ini di antara salah satu mereka telah mengada-adakan dusta terhadap Allah? Jadi apa mereka nak jawab akibat besok pada hari kiamat bila azab itu mengenai mereka? Mereka tidak akan dapat jawab. Ini dikatakan Allah bagi kurnia ke atas manusia, tapi manusia tak nak bersyukur. Allah haramkan tak banyak, tapi yang dihalalkan tu banyak. Kenapa kita masih lagi nak mencari yang diharamkan? Kemudian yang dihalalkan pun kamu haramkan lagi. Jadi fikir. Okey, satu ayat lagi. Wama, ayat yang ke-61 Wama dan tidak takunu engkau ada fi sya'nin pada satu urusan. Wama dan tiada tatslu engkau baca minhu daripadanya, min Quran daripada Quran, wala dan tidak ta'maluna kamu kerjakan min amalin daripada satu amal, illa melainkan kunna adalah kami alaikum atas kamu
syuhuda, menjadi saksi. Iz, di waktu, tufiduna, kamu tertarik, fihi, padanya. Wama, dan tidak, ya'zubu, ia luput, an, dari, Rabbika, Tuhan engkau, min, daripada, mithqali, setimbang, zarratin, zarrah, fil ardi, di bumi, wala, dan juga, fis sama, di langit. Wala, dan tidak, asghar, lebih kecil, min zalika, daripada itu, wala, dan tidak, akbaro, lebih besar, illa, melainkan, fi kitab, dalam kitab, mubin, yang nyata. Bracket, di Lauh Mahfuz. Sama ya. Wama takunu fi sya'nin, dan tidak engkau ada dalam satu urusan, wama tatslu minhu minal Qur'an, dan tidak engkau baca daripada Al-Qur'an, wala ta'lamuna min amalin, dan tidak kamu mengerjakan daripada satu amal, illa kunna alaikum syuhudan, melainkan adalah kami atas kamu menjadi saksi. Itu fiduna, di waktu kamu tertarik padanya, tertarik pada pekerjaan itu. Wa ma ya'zubu an rabbika min misqalin zarrah, dan tidak ia luput dari Tuhan kau daripada setimbang zarah. Tidak lenyap atau tidak luput, walaupun kecil macam zarah. Fil ardi, di bumi, wala fis sama, dan juga di langit, wala asghar, dan tidak lebih kecil, min zalika, daripada itu, wala akbar, dan tidak lebih besar, illa fi kitabim mubin, melainkan dalam kitab yang terang. Jadi kalau kita bayangkan apa yang kita baca pada ayat ini, tidak ada satu pun yang terlepas daripada pengetahuan Allah. Baik Nabi sedang melakukan satu perkara, baik Nabi tengah baca Quran, baik Nabi tengah beramal, Allah saksikan. Di waktu kita tertarik kepada sesuatu, Allah juga jadi saksi, dia tahu. Sebab itu tidak ada satu pun yang terluput, walaupun sekecil zarah, kecil saja, baik di bumi ataupun di langit. Walaupun dalam ayat lain diterangkan, walaupun selai daun yang gugur, yang kering, yang basah ke bumi, semua pada ilmillah, pada ilmu Allah. Baik kecil ataupun lebih besar, semua dah tertulis dalam kitab yang nyata, iaitu kitab yang ada di sisi Allah Ta'ala, iaitu Lauh Mahfuz, di Lauh Mahfuz. Baik, sampai ayat 61. InsyaAllah akan datang kita sambung lagi. InsyaAllah, mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama daripada ayat-ayat tersebut. Sadaqallahul azim, wa sadaqa rasuluhul karim, wa nahnu ala zalika minasyahidin wa syakirin.
Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma zakirna minhu ma nasina wa alimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa tarafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka al-afiyata fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Walhamdulillahirabbil alamin. Oke semua.